namar pecur selap lam ne cenderung ke umi kuih geru temen, Henry Jing Yukon pelajar mereka. Kumba barung itu bangi seki gini si pemerintah, kajing jur selap kalong sebab pelan, membuat kini kajing jur selap kami cemelajar setia tangan kini kicaka jungi, Henry kelajar warga kicaka keleng kepertai. Kumta, leng pak kajing ter jong selap kami senge, kelap pelong keleng kicaka, membuat mati kajing siung kebesar kai, membuat kini kelajar ukam tamak kerja mereka. Kini kencing jaga deh, kencing jaga bawa mata sini. Bahadir kencing teh jom selap baklam senge. Kencing silum ruh kalung kebesar kay. Ha kebakui kerutaman kepala don ruh prab sorsum karta. Empat kebesong besar ruh kanomba Florida. Kelal im selin nak kencing yam. Empat kini kencing jaga kelaja kebakar ba nak keleng tikar rutaman kerang syong al kayang kecongka. Empat kedir ruh kataman kebom layacu. Kom tak hadin baka om kelawan nak kini kayang congka kitiar ruh kila perlut. Kini kerutaman kam nang syu penleye. Empat ke om ruh kalapoy rendang. Henry kun jangka uberan pacar jeng terai. Hadian bau lau benar kena kecing silio maka tahan kecah kesak jengu. Mar-mar lawan marino siyeng. Ambadulah jengiru kumbah si kilometer duna ban poi syala yeng. Ban nyara bela ke jangka kemi. Henry dan bak hamar bapoi mu. Ka umru kalah poi rendang. Henry layo pad ban pelajar mela ke jangka kemi. Kumta. Halor kena kecing jawab kena ke video kepala viral ba ke sosial media. Nakaling iba bon kilai roh tu orang ba. Bau dan kencing kekelir lagi jangka kami. Empat usut tu hiru baka kami jangka kam lak syur ban yan. Komta kencing speed ban terikam ke jangka jangka kat jangka. Kalau penlong iu ban iya lagi jangka kam ke jam. Ban wan marik siyeng. Ban nyarab ya lagi jangka kami. Yau ti orang ba upala pelajar ya lagi jangka kami. Daka bau jingi kemasi kilometer duna. Latif kum joni. Empat ladan ruh sab kena isam karta. Empat halor kani. Nakaling ti orang ba ulai itu. Udang lak bandu ya lagi jangka kam ke jam. Banya ke bodoh ya lagi jangka kami. Mbak Sutho Hiru, Mbak Warlau Ladan lagi jangka yang kesem berdikun kiti. Henry kejingkit kiri jungu yang lagi jangka kami, kan ya ilang baik cerita. Kau boleh sebuah.